den Vollending. Landed at Suta Ismail Petra Airport. We are pleased to inform you that we have landed 10 minutes ahead of schedule. For your safety, please remain seated. Do be careful when opening the overhead compartment and please ensure you have all your personal belongings with you before leaving the aircraft. It was a pleasure having you on board and we look forward to seeing you again soon. On behalf of AirAsia, Captain Hazrin, assisted by Captain Jazreen, and myself, Aman, would like to say thank you for choosing AirAsia to your destination. Dear guests, please be advised that the removal of life vest from this aircraft is a very serious offense.
subject to a fine or imprisonment. Para tetamu sila ambil maklum bahawa mengambil pelampung keselamatan dari pesawat ini adalah satu kesalahan besar. Jika disambil kesalahan, akan dikenakan hukuman penjara atau didenda. Terima kasih. Tuan-tuan dan puan-puan, kita telah mendarat ke destinasi anda. Untuk keselamatan, anda diminta terus duduk dan penggunaan telefon bimbit tidak dibenarkan sehingga tanda isyarat pasangkan tali kedar dipadamkan. Berhati-hati ketika membuka ruang penyimpanan di atas. Sebelum meninggalkan pesawat, pastikan barang-barang anda dibawa bersama. Kami merasa bangga bersama anda di sepanjang penerbangan ini dan diharap kita akan berjumpa lagi. Jika anda memerlukan sebarang perkhidmatan semasa ketibaan, sila berhubung dengan kaki tangan kami. Terima kasih kerana menyertai penerbangan AirAsia dan salam hormat.